Tapi kita kalau orang puang, putih hitam, nak putih nak hitam. Nak putih, nak putih juga pasal dengar dah ni. Kelebihan kulit hitam hati putih dok juga batu bayuh kita nak beramal. Dok dan 2 minit. Dok. Ha. Tak ni kah bodoh. Beri penerangan dah. Ingat kerinsah dah. Tanya nak putih juga. Ha tu nak awak guana tu payuhnya kita nak beramal. Dok, ha tu kata dunia. Nah. Ha. Eh bok, Haji nak hitam nak putih kalau kau puang. Ha. Ikhlas jawab. Ha? Jangan ikhlas jasa nak awak belagak hari tu eh. Ha, ikhlas. Hitam letung macam kuali angin. Tak tu putih hak mana nak? Hati. Ha, tengok biar dulu, bagi dulu tu anak beranak putih gak anak. Tu Haji dah tu. Dah berjuruh belaka. Nampak? Ada musim pun sama belakalah. Kalau dah sebut dah putih memang sedap mata memandang. Ya, legak menenang belaka. Kita dok, kita kemah dok, kita putih gak nok. Mana nak awak guan ni? Dah mata dah sedap tengok. Dah. Aduh dah. Nah, nak aku ni. Tapi tak kisah lah, dah jodoh dah. Kalau orang buat kip ading ada yang nak lara, nak jamai-jamai, nak tunjuk kita, kita tak kira lah. Hitam ke putih ke, kita tak kira. Asal putih sudah. Aduh dah. Kak Kusmilang, duduk beleber. Aduh lah. Telah memberi akan dia Luqman oleh Allah akan hikmah. Berhenti kat tu deh. Wallahu'alam. Kita demang. Balik awal. Demang batuk.